Uh, semua. Karena boleh pas ambil daun kunyit, daun limpul dengan serai. Contoh biasa lah. Kalau nak masak memang nak kena ambil belakang. Hmm. Karena tengah dapur belum masak, masih nak masak. Dalam masak ayam tu. Mana hmm, punya kain tu. Hai semua. Assalamualaikum. Selamat pagi. Dan sekarang dah jam pukul sebelas tengah. Sakit dah balik sekolah. Zara tak masak-masak lagi. <laughs> Malas betul nak masak. Ya eh, Allah. Saya pikir fikir anak nak makan apa. Nak kena juga masak. Saya nak ambil alasnya. Hmm beginilah kita mau eh malas-malas pun tinggal kata nak masak mbak lauk semalam ada lagi sikit tapi rasanya kalau Zara tak masak tak cukup untuk sampai malam Zara ada separuh ayam je potong kejap kecil kecil je ayamnya ini kan kalau masak separuh ayam kecil je Lemak tak payah ambil. Macam besar macam kecil. Suami Zara tak suka ayam potong besar-besar. <laughs> Buang dia punya. boleh udah makan sampai mah cukup kan ya. Kailangan ko na yan. Ayan, salat pa siya. ambil blender. Yuran blender hmm. je. Nasi dah masak dah. Ah. Nasi dah masak dulu tak apa. sana blender bahan dia cili besar guna cili padi 2 biji Zara tak pedas sangat anak Zara nak makan kan Zara guna bawang besar bawang putih kunyit hidup buah keras 2 biji kalia serai Zara tak setengah orang Zara kadang-kadang kalau masak lemak Zara tak guna bawang biasa guna cili dengan kunyit kan kalau ni Zara nak guna banyak bawang bawang lupa masukkan lengkuas hmm, dia dah hancur berkecai jangan nak masak dulu hmm. kakak dah balik sekolah dah boleh makan lah. Abang Mak dah pergi sekolah dulu masukkan ayam hmm, kita rasa potong oh hmm, Tak pedas sangat ni Agak-agak ada rasa pedas sikit-pedas sedikit. Nah. Kita bagi ayam kecut-kejap Baru masukkan air Sebelah cara goreng. mana Oh, udah siap. Hmm, Masukkan apa? tadi lima yang purut. Hmm. Gara taruh dah tak tambah air tadi. untuk dah masakkan. Hmm. kita boleh masukkan belimbing buluh Ha. Ah. guna dalam tiga biji. Gara tak guna asam keping. Masukkan ni cari-cari dia. Daun kunyit bau dia sedap. Kita hmm. boleh masukkan santan. Oh, Hmm, cukup pekat nih lagi sampai petang nanti lagi pekat lagi sedap deh. Hmm. Itu boleh tambah air lagi ikut suka. Masukkan garam cukup rasa dah siap. Kalau nak tambah masukkan yang sangat boleh. Zara ada guna belimbing buluh ni pun dah masam ni. Lama betul Zara tak masak. Masukkan cukup rasa. Garam udah hmm, siap minum pertama Zara, ayam lemak cili api hmm. masukkan gula sedikit simpang Sikit sedikit aja sudah kacau bagi sebati lo oh, udah siap dah lemak cili padi Tahu punya masak, masukkan bawang putih, udang kering, cili besar. Oh, hmm. hmm, bau udah pun punya sedap. Sudah hmm, siap. Panas lama lama matikan api, masukkan cukup rasa. Saya tak masukkan garam, sebab udang kering macam dah masin kan. Ya, macam gini dia dah. Hmm. Hmm. macam gini pun dah sedap. Ha, banyak. Oke, okay, makan okey. Hmm. nih basuh dulu ah nah aku buat pakai nama makan tak kenyang ke dia berapa makan nasi goreng nasi goreng itu pulang ya. mana dia nak makan nak makan tak mama mata dulu ya ikut mama makan ah mama nak nikmati kejap nih Nah, ikut tak ah Muhammad saya nak makan sikit ah mama nak makan ya kena makan tak ikut mama mama nak orang tengah panas nih ambil bagian kepak suka kepak ada belimbing buluh masa-masa oh enggak kita makan sekejap si kejap nah. makan nah geram pula tengok ayam masa emak nih ini kamu makan kak nah biar aja biar nah air ini ada cukup dok pizza Zara tengah tuh gak di Zara petani baru Zara goreng Zara perap Hmm. Kakak dia suka kodok pisang. Sejak dia baru goreng. Tunggu kakak dia balik, kakak ya, dia suka makan. Nak nasi goreng tak? Nasi goreng tadi? Nak? Mama uh, mau tak, tu bayi takis. Nak makan lagi nak? Tu bayi takis ke? Yelah. Nak? Nak apa? Goreng. Oh, apa nasi goreng? Apa, so, nanti, tak pasal Tak tahu, kau nak makan nasi goreng lagi? Nasi goreng lagi ya, nak nasi goreng lagi tak? tak tumpah sini. Nak nasi goreng lagi? Tak. ambil pinggan, ambil pinggan. Ambil pinggan sudu. Cepatlah. Ya, Nak nasi goreng nih, sikit ke? Banyak dah makan dah. Dia tadi, <coughs> Hah? Ya, udah nah, nah, oh, hmm? so habis, saya sikit ke? Banyak dah makan dah. Dia tadi sikit. Dia ada nasi udah ni. Dia ada nasi goreng ni. Dia ada nasi goreng ni. gua satu dah masya-Allah lambat baca doa bismillahirrahmanirrahim amin nah okay. sekolah terima makan apa nak makan Nas nasi nasi goreng telur sayur <laughs> Ya. rasa Ya. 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 Tidak Saya hmm. okay. rasa Ya. tak? Tak Biasa kalau Ya. Ya. Kalau Ya. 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 nanti Ya. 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 enak kuat nih, kuah lemak, enak. lemak apa ya? makan mie buluh masam. enak sih, nasi goreng makan dengan tuh. Hmm? ah? nasi goreng makan dengan tuh? Yeah. iya. Hmm? nasi ini tuh campur. iya tuh. di campur telur tu campur. Hmm. apa Abang hmm. Hmm. Yeah. apa kalau jadi apa

Oh, uh, ni kakak dia Udah balik sekolah sahabat semua. Zalana goreng cekodok untuk dia. Ini kakak ni. Siap makan, goreng cekodok. Bismillahirrahmanirrahim. Bula kan kecil-kecil dia. Hmm. Baik lah Hmm. Ini boleh goreng sampai habis. Nanti dia buat lekat. Okey, ambil apa? Ah, ambil air nak siap tak? Kocok kodok. Hah? Nah, minum air, siap, minum air apa tu? Minum. Panas tak lah. Uh. Minum duduk ya. Allah. Oh, Karena oh, panasnya sedap nak makan. Oke apa? Uh, panas. Bismillah. Jemput makan cekodok pisang. <laughs> hmm. Penuh pisang ya. Hmm. Oke, sampai ini dulu sampai semua, jumpa di next video bang. saya hmm. hmm. oh, ada tak Ini eh, tak pernah. Ambil ada tak